Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Anima binti Jahirin dari kelas 1 dedikasi. Nama saya Muhammad Hafiz. Hai, nama saya Alia Maisara. Nama saya Nurlia. Nama saya Madla Bintala. Nama saya Philippine Magano. Nama saya Ryan Rani. Saya Rozila binti Nelson. Saya Nasifa Merano. Saya Musyid Michael. Nama saya Eraskal. Saya Nur Azalia binti Razmi. Saya Nazila binti Abdul Harun. Nama saya Paira binti Abdullah. Nama saya Nur Fitriani. Maksud merdeka bagi diri saya ialah kita bebas berkarya di negara kita, Malaysia. Hai, nama saya Amiza. Maksud merdeka bagi saya ialah kebebasan negara daripada penjajah. Maksud kemerdekaan bagi saya ialah kita bebas daripada ancaman seperti Portugis, Jepun dan Komunis. Bebas dari campur tangan dari orang lain. Bagi saya, maksud merdeka ialah kita bebas daripada ancaman orang lain dan berjaya berkerajaan sendiri. Maksud merdeka ialah bebas daripada penjajahan British. Maksud merdeka bagi diri saya ialah kita bebas daripada kuasa-kuasa asing. Kita membuat keputusan diri sendiri. Merdeka bagi saya, kita bebas daripada penjajahan British. Bebas dari pengaruh luar. Maksud kemerdekaan bagi saya adalah bebas daripada penjajahan jenayah. Sekian, terima kasih. Bebas membuat keputusan apa-apa saja. Maksud merdeka pada diri saya ialah bebas daripada ancaman-ancaman orang luar yang ingin memusnahkan negara kita yaitu Malaysia, dan bebas daripada pengaruh-pengaruh luar yang mengancam negara kita. Bebas daripada orang lain dan merdeka. Maksud kemerdekaan bagi diri saya ialah bebas dari segala ancaman orang asing. Maksud dari kemerdekaan dalam diri saya ialah bebas daripada kemiskinan dan juga bebas daripada rasuah. Maksud merdeka bagi diri saya ialah bebas dari segala diskriminasi sama ada kaum, bangsa dan agama. Setiap rakyat Malaysia mempunyai hak yang sama rata dari segi peluang pendidikan dan juga peluang pekerjaan. Terima kasih.